Dan tujuan utama sidang kalam yang ingin saya ulang pada malam ini adalah mematangkan keberagamaan kita, ya, mematangkan keberagamaan umat Islam, sebab keberagamaan ni ada keberagamaan kebudak-budakan dan ada keberagamaan yang matang. Kalau budak-budak nak beragama secara budak-budak tak ada masalah, tetapi sebagai sebuah masyarakat Islam yang sudah Islam lama, kita harus ada peningkatan. Maksudnya dari segi kematangan keagamaan itu mesti meningkat. Okey. Beza matang dengan tidak matang. Ya, beragama secara tidak matang itu adalah satu bentuk keagamaan yang tidak mahu memahami apa yang dia percaya. Hanya setakat menelan, mendengar apa yang diajarkan, apa yang diindoktrinasikan, itulah yang kita pegang. Tanpa mengkaji, tanpa benar-benar memahami, tanpa benar-benar memeriksa. Itu keagamaan kanak-kanak. Betul tak? Budak-budak begitu kan? Tapi sebenarnya budak-budak pun kalau dibiarkan secara fitrah, dia akan bertanya. Sayangnya salah saya juga sebab saya identify budak-budak dengan tak tanya soalan. Sedangkan budak-budak sebenarnya fitrah dia lebih bertanya. Tapi kehendak dia untuk bertanya soalan tu kadang-kadang mati sebab dia punya persekitaran, sebab culture environment yang tidak mengizinkan anak-anak bertanya soalan. Mak ayah kalau tak tahu jawapan tak apa, tapi bila tak bagi anak tanya soalan, itu jenayah ilmu. Kalau kata tak tahu, it's fine. Tapi kalau kata jangan tanya, tak boleh tanya, kalau banyak tanya nanti sesat, nanti sasau, nanti ke laut, nanti terkeluar daripada Islam, itu adalah jenayah ilmu yang ramai ibu bapa buat ke atas anak-anak mereka. Itu dia punya kesan buruk sangat dalam dan sangat lama. Dia sampai bawa ketua kadang-kadang. Bukan kadang-kadang lah, banyak keadaan dia bawa sampai ketua. Dia memberi kesan kepada cara dia belajar dekat sekolah. Kat sekolah pun dia takkan tanya soalan. Bila dia melihat sesuatu, dia tak lagi bertanya kenapa. Sebab apa? Sebab waktu kecil sudah ditekan. Jangan terkejut, sehingga mungkin ada yang develop stuttering. Ya, kerana apa? Nak bagi pandangan terus dihentam, nak bagi point of view terus dikata tidak perlu, dan tidak ada orang mahu dengar, kau masih budak. Ini it stumps the intellectual development of the child. Ini adalah satu jenayah yang ramai ibu bapa buat dan dia tak perasan. Dia telah menzalimi anak-anak dia sendiri. Hati-hati wahai ibu bapa atau yang bakal menjadi ibu bapa, yang bakal berkahwin, jangan lakukan ini kepada anak-anak awak, ya. Kita jangan sibuk besarkan anak-anak dari segi tubuh saja, tapi akal dia kita tak perasan kita telah menindas. Okay. Jadi culture tersebut kadang-kadang terbawa-bawa sampai kita remaja, sampailah kita dewasa, sehinggalah keberagamaan kita adalah keberagamaan yang berbentuk keanak-anakan. Dan keberagamaan yang berbentuk keanak-anakan ni dia tidak akan pergi jauh. Ya. Sedikit badai yang melanda, sedikit taufan yang melanda, kalau angin tu kuat sikit je dia akan tercabut, dia akan jatuh. Pokok tu akan tumbang. Okey. Insya-Allah. Jadi bagi siapa yang mungkin bertanya sidang kalam ni nak apa sebenarnya, kami nak itu. Tapi dalam proses lakukan perkara ni perlu buat banyak muhasabah. Perlu buat banyak self criticism. Masyarakat yang tak mahu buat muhasabah, dia akan kata kami Wahabi lah. Kan? Dia akan terus kata Wahabi ni. Sedangkan hakikatnya label ini adalah untuk menutup pintu supaya tidak perlu muhasabah. Okey, supaya tidak mahu muhasabah lagi dah. Ini sebenarnya. Jadi dilontarkan label Wahabi ini supaya mereka tidak perlu periksa balik kepercayaan mereka. Sedangkan kita sebagai umat Islam sepanjang sejarah kita kena buat proses muhasabah. Pada zaman ini, the next 10 years, 20 years, 30, 50, 100, 200 years perlu berterusan proses muhasabah. Kenapa? Bukankah Islam ni perfect? Kenapa nak muhasabah lagi? Kefahaman kita tak perfect. Dan akan berlaku trend kefahaman agama yang berbeza-beza. In the next 5 years, kita tak tahu apa trend keagamaan yang akan datang. The next 10 years, 20 years. So kalau tak ada self-criticism, lihat ke dalam balik, apa yang kami percaya selama ini, aku percaya selama ni sebab tok nenek moyang aku ajar, tak boleh macam tu. Ya?
Dan bahaya yang melontarkan label Wahabi ni, kesan buruk dia bukan kepada yang dilontar sahaja, yang melontar itu sendiri. Akhirnya awak tak boleh lagi buat muhasabah. Jadi kalau awak berada dalam kesalahan, awak akan berada dalam kesalahan selama-lamanya. That is a very dangerous place to be in. Okay? Baik.